Bertemu lagi dalam Pakcik Alora. Kali ini Pakcik nak tunjukkan satu konten tentang... Pakcik tak tengok habis. Tapi Pakcik suka sebab ini adalah seorang lecturer daripada UTM yang sakit tumit. Bila sakit tumit, dia nak berjalan susah walaupun muda, tapi dia tak sakit tumit. Orang perempuan biasa lah kadang-kadang kan. Bila kadang-kadang ada saraf-saraf tumit yang tak berapa nak betul peredaran darah menyebabkan tumit dia sakit. Jadi terincut-incut, jadi terdengar macam mana testimoni daripada dia. Sebagai seorang lecturer, how I benefit you sebagai lecturer dengan you all, okay? Actually, I pakai Alora fan ni sebab I sakit tumit kaki sebenarnya. Tapi, I nak that one nak solve that sakit sebenarnya. Tapi secara tak langsung, dia dapat bantu I dalam aktiviti harian. Aktiviti harian? Alhamdulillah. Sebab, bila kaki, I pakai Alora fan ni, yang I rasa badan I jadi lagi ringan. That one yang buat kita lagi... Kalau mengajar, yes, daripada kelas ke kelas, kalau waktu kelas tu kan, badan ringan. Jalan dalam kampus, UTM, Jalan Semarak tu antara orang kata bangunan yang terlama, tak ada lift pun. So, you kena naik staircase, kelas ke kelas. So, that's why you punya memang banyak gunakan kaki you lah. And then, yang I perasan bila I pakai Alora pen, kaki I memang jadi makin ringan. And then, I pun jadi lagi... Pakcik setuju dengan dia cakap ni kaki ringan. Pakcik dah 5 hari pakai. Alhamdulillah, pakcik rasa bukan saja kaki ringan, badan pun ringan. Dan pakcik dapat rasakan bahawa bila pakcik pakai pants tu, seluar tu pergi kerja, dia macam satu grip kepada kaki pakcik. Dan pakcik dapat rasakan dia punya aliran darah tu semakin bagus. Jadi pakcik dulu kan kalau tidur ke bangun pagi krem tau. Krem. Pakcik punya jerit macam tu. Tapi sekarang dah tak ada dah. 5 hari ni bebas tanpa rasa sakit, krem kaki, kekejangan tak ada. Sama macam yang berlaku pada lecturers ni. Mari tengok lecturer ni cakap apa. Mood kita pun jadi happy. Jadi macam happy tau. Kita macam tak ada rasa sakit kaki lengah ataupun naik sampai naik kelas rasa macam sakit kaki. Itulah tencut-encut kan. Jadi memang orang kata itu adalah salah satu daripada cara dan sangat-sangat senang. Pants bukan pants je. Anda cuba stokin dulu, anda akan nampak. Alora stokin ni yang paling-paling berkesan permulaan untuk anda nak rasa nak cubalah bila ada skeptical atau stigma yang tak elok tentang suatu barang tu. Cuba barang-barang yang biasa dahulu. Barang-barang yang harganya mampu milih. Nah, iaitu stokin. Dengan stokin ini, anda akan dapat rasakan bahawa pintu jendela fikir anda semakin terbuka untuk cuba banyak lagi produk daripada Alora Pen. Jadi, anda semua yang menyaksikan video ini, jadilah sebahagian daripada family pakcik untuk kita sama-sama bantu ramai orang selain daripada menjana pendapatan. Jom hubungi pakcik. Nombor yang tertera di bawah ni. Okay guys, sayang semua.